Proses pembuatan absorber Pro Expert part 2. Hai guys, so lepas kita dah siapkan knuckle bracket, ring seat dan part-part lain, sekarang kita pergi kepada outer tube iaitu body absorber. So ini ialah raw material untuk body absorber. Raw material tadi akan dipotong mengikut saiz yang ditetapkan dan ini ialah hasil selepas kita potong tadi. Ini pula ialah proses trimming bahagian dalam absorber. Proses ini bertujuan untuk buang gerigi besi kesan pemotongan tadi. Ketebalan material yang digunakan mempengaruhi ketahanan satu-satu absorber. Sekiranya material nipis digunakan, boleh menyebabkan tekanan gas nitrogen dalam absorber tak konsisten. Seterusnya ialah proses stamping absorber manufacture untuk letak logo, label dan manufacture info yang lain. Dan terus ke proses decreasing and cleaning untuk buang semua minyak dan kotoran pada body absorber. Proses seterusnya ialah tutup bahagian bawah absorber. Diorang akan press cap absorber dan welding menggunakan machine welding ni. Terus ke proses pemasangan part-part lain seperti spring seat dan knuckle bracket dan kita akan dapat outer tube iaitu body absorber yang dah ready untuk proses seterusnya. Nak tahu proses seterusnya? Tunggu part 3. Jangan cakap absorber tak payung. Ciao.